Okay guys, mula-mula kita nak buat apa? Kita sudah beli kita punya Maggi ramen. So sekarang kita sudah isi air panas. Lepas tu kita tutup. And then kita biarkan rendam selama berapa minit? 5 minit. Okay. So nanti kita boleh letak orang charger lah. Okay. Okay, yang ni adalah Maggi ramen UFO. Yang viral gila dekat TikTok tu lah. Okay. So jom kita sediakan. Okay, sekarang hari setengah unboxing. Tunjuk. Yang ni pedas gila kan Haris? Okay. Okay, and then kita nak isikan dengan air panas. Kudu. Okay, dah sedia. Okay, sekarang kita tunggu 5 minit untuk kita punya noodles tu akan masak dalam air panas ya. Okay guys, sekarang kita punya Maggi sudah direbus. Sekarang masanya untuk kita nak masukkan perenca. Okay, first kita nak masukkan. So, first kali kita masukkan dia punya sayur-sayuran. Oh, sayur-sayuran ni warna hitam eh. Eh, bukan. Ni seaweed. Seaweed. Bukan macam debu. Okay. Ikuti dengan perenca yang kedua, iaitu yang pedas tu lah. Okay, lepas dah masukkan perenca pedas tu, kita nak masukkan cheese ya. Kerana hari ni saya nak buat challenge dengan anak buah saya. So, dia ni takutlah tak tahan pedas kan. Nanti saya tunjukkan siapa tu, okay? Okay, lepas ni kita kena goncang. Guys, pedas tu. RIP lah saya punya stomach hari ni. Okay, satunya kita nak masukkan cheese. Tahu ke buka macam mana? Ya Allah. Okay, masuk je cheese macam tu. Letaklah dua. Okay guys, anak buat saya tak cakap satu cukup lah. So kita taruh je satu. Okay, sama prosedur juga yang kita nak buat dengan Maggi ini ya. So tak payah nak tunjuk kan. Lepas tu sama dengan yang UFO. Okay. Okay, yang Maggi ramen tu dah siap. Kita sudah letak cheese, dah cair dah. Nanti kita kacau ya. Okay, sekarang kita nak buat UFO. Okay, kita sudah rebus. Tumpah lah kau ni. Masuk. Okay. Sekejap saya nak bau. Oh my god. Weh, Haris nanti sediakan ambulance tau. You're a baby! Tengok guys, dia punya sos meru. My god. Okay, lepas tu kita nak kacau. Okay, sekarang kita sudah kacau. Lepas ni kita nak masukkan cheese. Sama sahaja, satu helai. Okay, ni kita masukkan cheese. Lepas tu kita letak dalam micro oven ya. Okay, 10 seconds sahaja ya. Tengah buat Ramen Challenge ni. Tunjuk muka. Guys, inilah anak-anak buah saya. Ni Sarah. And then ni apa? Okay. Nama apa? Okay, nanti kita buat challenge ya. Nanti saya akan bagi korang makan ni. Okay? Okay. Korang pun try lah. Tapi last ya. Sekarang jangan kacau. Bye-bye. Bye-bye. Pergi bye-bye. Hai. Okay guys, so jom kita start ya. Guys, yang ini adalah chicken strips ya. Tempura punya. Tak tahu lah dia punya fried. Apa brand pun nanti dah tunjuk lah apa tu. Lepas tu kita ada Yakult. In case kita pedas ke nanti. Apa orang kata terbakar ya. Rasa terbakar dalam perut kita kan. Nanti kita boleh minum tu. Lepas tu kita ada bandung selasi. Okay. So itu saja. So jom kita start. Welcome back to OMG Queen. So hari ini kita ada seorang yang special. Nama dia adalah Encik Haris lah, Mama Haris Syafwan. So kalau korang pernah tengok vlog Merdeka kita sebelum ni, inilah cameraman. Ada dua cameraman, yang ni sama lah. Okay, ini sangat baik hati. Tidak boy porno lah. Buat nak yoyo sikit? Bila kamera ni lemah lembut, lepas kamera ni dah tahu lah benda ni. Okay, dah apa? Okay, sekarang hari ini kita nak buat apa? Kita nak buat ramen challenge. So, hari ini kita nak ada dua ramen sebenarnya. Ada samyang, yang ni samyang kan? Samyang ramen. Lepas tu kita ada taruh satu cheese lah kerana anak buah saya ataupun adik saya tak tahan pedas. 16 tahun je guys. So, apa-apa kita kena bawa dia ke hospital kan? Kalau kita cucuk. So, kita sudah taruh satu slice cheese. And then kita ada juga Maggi apa ni? UFO. Yang viral dalam TikTok tu. Yang ni kita nak try last lah. Okay? Okay, lepas ni apa-apa jadi saya ada insurance. Awak ada tak? Ada. Okay, baguslah. Okay? Okay, semoga Tuhan Allah akan selamatkan kita ya. Okay, and then kita ada side dish. Ada chicken nugget. Shrimp nuggets. Okay? And then kita ada Yakult. And then kita ada bandung. Siap bandung. Malaysian family ya. Okay. So, jom kita start! The Ramen Challenge Round 1. Okay, first kita kena makan dari samyang. Lepas dah finish tu, kita kena tunggu 5
minit. Ah, tak boleh minum air, tak boleh minum air aku, apa pun tak boleh buat. Dia kena tunggulah. Kalau dalam 5 minit tu, contohlah saya tak tahan pedas, saya minum air apa-apa, saya sudah kalah. Kalau kalah, dekat akhir video tu kena buat dia. Apa-apalah kalau saya 10 hari sempur lompat bintang ke, dia kena buat juga. Okay? So, you ready Harry? Yes. Takkanlah buat kat sikit? Yes. Ah, yes. Okay, jom kita start. Ah, buat sikit sini. Ah, okay. Jom kita start. Tengok guys, bila saya tengah buat video ni. Ah. Dua ekor, bukan ekor. Apa kita ke barat tu lah panggil, Haris? Cute-cute rabbit, cute-cute manusia tengah melihat macam mana kita tengah buat, ya? Okay, okay. Fuh, macamnya. Ah, buatlah, buat. Buat macam sikit. Haa, you? Buatlah. Ah, ini silat, tak tahulah. Ah, yeah, very good. Okay, okay, okay. Jom kita sambung. Bye-bye. Bye. Haa, ah, okay. Okay, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Akan dulu. Guys, sebelum ni saya pernah makan ramen, tapi bukanlah saya letak semua berencah tu lah. Saya tak letak lah dia punya berencah semua tu. Sikit-sikit je. Sebenarnya saya tahu lah dia kepedasan macam mana. So, kita buat ya. Jadi, dia kacau-kacau. Buka, okay, bersenang. Okay, masa ni saya akan forward video secepat mungkin ya. Nanti tekanlah korang tengok 5 minit tu kan. Sampai kita habis dengan ni. Kita bantu lagi. Hari cakap lah apa-apa. Diam je kau ni. Oh, ada pepatah kata. Bila kita makan, jangan cakap. Bila itu tutup rasa. Buat baik-baik je kat sini. Saya yang tahu. Lepas kamera off tu. Hello. Kalau korang tengok, budak ni tak boleh tak apa dah. Kau tak boleh minum air, ya? Makan dulu, finish. Finish one swat. Tengok, guys. Air mata. Kenapa tak? Dia tengah tiup. Pedas gila. Saya memang orang yang suka makan Maggi curry tu semua, saya adalah letak cili padi tapi tak pedas sangat macam tu pun. Tapi bila rasa ramen ni, pedas lah. tak payah cakap banyak. Okay. Kita siap. Ni, finishkan dulu ya. Korang tengok tak? Suara kita makan. ASMR. Saya yang last eh. Okay, tunggu 5 minit. Kau letak dia punya timing. Tadi 5 minit. Eh, tunggu tuan air boleh ke? Kita lagi 2 ni. Kita letak langsam ya. Okay, tunggu. Kutik tisu. Sebab tu hari setengah dah letak 5 minit. Cuba nak letak. Ni minit, hari minit. Yang sini tu dia. Okay, dah habis. Siap. Siap 5 minit. Tunjuk dia, nampak tak? Okay, 5 minit ya. Tidak dah kalau kita punya muka tadi. Macam toyol. Okay lah. Toyol warna hijau. Okay, kita start.
Hai. Udah selah. Sekarang tengah lagi berapa minit? 4 minit. Berdoa, untuk bila minat syaitan dia rezim. Doa. Jangan berlaku. After 10 minutes, we can drink water. Yes, after 5 minutes, we can eat. Yes, we can drink. Hey, kalau saya sebut pun tak. Kalau besok hau-hau. We have to add one more 5 minutes. So that's maybe. Please maybe. Okay, kalau lepas 5 minit tu kan. If both of us never feel thirsty or we never take the drinks and drink. We have to add more 5 minutes. Okay lah, we add until someone of us have to take the drink and drink. Okay? Dah lebih. Okay, untuk budak-budak tahun 7 hingga 15 tahun tu jangan try eh. Benda-benda semua ni. Okay. Dude, I can't do it. Ada terapi ke? You cannot just drink water. No. Don't try to bribe me. Aku ni single penek. Bukan, saya ni single penek tau tak single penek. Orang yang perempuan yang kuat. Okay. Wonder Woman. Sekarang berapa minit? Aduh. 2 minit lagi. Kau minum lah Haris. Tak lah. Minum lah sikit je pun. Kau pedas tak pedas? Okay, sekarang kita buat apa? Kalau kita tak minum kan, kita makan Maggi ni. Okay? No need to add some more 5 minutes lah. We just eat this one. This one is UFO ramen. Yang viral tu. Okay. Yes, 1:30. 1:30, guys. He speak better English, right? Yes. He can talk English, speak English, walk English, and then? Joking English. Okay, meanwhile we can talk with Haris. Haris, you what we call them? You memperkenalkan diri boleh tak? You introduce yourself for the viewers. What's your hobby? My hobby is. Apa? My hobby is to be a mechanic. Hobby mechanic bukan your ambition. Ambition dia to become mechanic. Mechanic engineer. Tapi hobi dia macam kau suka tidur-tidur, you like sleeping, eating. Other than that, football. And then? Badminton. Yes. He likes sports, guys. He really fits. But 35 seconds more. Siapa punya hobi ni singing tau. I can sing well, you know. You know, like you know Selena Gomez and then Shreya Ghoshal. Yeah. I can sing well, guys. You guys will sing too. Okay, so 13 seconds lagi. You know, if she sing, all the glasses will break. Jejo, come on guys, applause. 3, 2, 1, okay. Actually, the time has been end, but we still never doing anything. So what we gonna do, we gonna pause it with the second round, where we have to eat the ramen, UFO ramen. So the ramen challenge, round 2. So are you ready, Harry? Yes. Can we take half? Okay, meanwhile we ask the kiddos, you know, just now got many kiddos right just now. So we ask them to taste one bite, a small bite, okay? This is direction. Okay, peserta yang pertama, Akil! Okay, rasa kita punya UFO sikit. Okay. Lari dah, guys. Peserta yang kedua, Maisara. Okay, try. Cakap bismillah. Okay, makan. Ya, lebih. Pedas. Pergi minum air, Bye-bye. Itu dia punya kakak tau guys. Tengok, dia orang punya reaction pun macam tu. Sebenarnya kita pun kidos juga. Badan dia besar tapi rasa pedas juga tau. Pedas. Okay, minum air dah? Dah. Okay, good. Go sit je, please. Guys, tengok berapa kepedasan yang dia orang rasa. Kalau kita rasa pun memang gila lah. So, kita try dulu. Masuk hospital. Okay, so sekarang kita nak makan tu. So kita lepas dah makan tu, kita tahan lagi 5 minit. Okay, untuk round 2 yang ni. Okay guys, sekarang kita nak makan lagi UFO ya. So half. Wait, there's another garpu. Saya ni dah separatekan setengah-setengah ya, 50%-50% accurately, okay? I'm good in next year. You? You good in next? No. Okay, this is mine. Okay, betul. Yeah, what? I can't
sama ikan ya. Okey. Okey, jom kita makan. Okey, 3. Okey, tunjuk-tunjuk okey. Spice. Okey. So, 3, 2, 1, start. Okey. Untuk ikan dia sikit. Okey. So, kita jom kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. You just smell it first. Wee, bau cili, bau cili padi guys, cili padi. Cili apa ni? Mari you makan dulu. Apa? Tak pedas sangat. Ah? Elay. Okay, saya makan. Bismillahirrahmanirrahim. But the taste is not good. Tak pedas guys. Yang ni lagi pedas tau daripada ni. From the perancah itself, it looks like so pedas. Tapi tak pedas. Orang boleh makan lah, budak-budak kecil pun boleh makan. Eh, lepas tu kenapa kau orang buat acting so much eh? Pedas kan tadi? Pedas ke? Okay. Ini tak pedas ya? But the taste is not good. Yeah. This one what ah? The chicken lah, something chicken. Barbecue chicken lah, I don't know. Kita habiskan dulu. Eh, kita dah lupa nak makan. Ini ni. Nanti kita makan. Okay. Bukan, dah habis. Habis dah habis, guys. Biar dia muka besar, aku ni mulut je. Jangan mulut aku dulu, cik. Okey kan? Tengok dia. Kenapa tiba-tiba macam ni? Okey, dah habis dah. Yang tak rasa. Berapa suruh boleh makan. Okay guys, sekarang kita nak makan yang nugget chicken tu. Kita ambil 3. Kurang 3. Okay, yang lain tu kita bagi lagi dos. Nah, lagi dos. Okay, nah. Makan je. Cakap apa? Thank you. Okay. Welcome. Pergi makan. Letak sos sikit. Okay. Makan. Sedap tak? Sedap. Ah, bagi kaki dah juga. Dia sorok guys. Dia pakai pijamas. Pasal tu dia sorok. Okay. Ha. Cakap apa tadi? Sedap. Mestilah sedap. Siapa yang belikan? Mana tadi? Tengok, kalau saya belikan mesti sedap. Merepek je aku ni. Okey. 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 So, kita tunggu untuk sos chili sauce. Kerana dia nak chili sauce untuk makan agak ni. Kita rasa dulu Bismillah. Apa tak? Sedap. Okay guys, sekarang kita nak buka sos botol sos. Botol sos chili lah. Botol sos chili. So, cara nak buka ialah ketuk kat belakang, belakang pula, kat bawah 3 kali. And then ketuk kat depan 3 kali atas eh. And then kita buka. You can't talk to me. No, it's slippery. Ketuk. Alah, buka dulu, buka dulu. Buka. Ah, you only talk on it. He also talk on it guys, never open. I can open? Now you're using the equipment lah. If I also piece on it, I also can open. Yang akan terbangkan. Oh, wow! Mana pandai, jenis saya buat. Kita tuang sauce chili. Okay. Kenapa muka dia sikit dia nampak? Okay. Kebelakang sikit. You reuse the sauce chili dan Maggi. Biasa punya tu kan? Tak ada tayang kan? Ah, biasa punya. Dicicah dulu. Cara makan nugget ialah ambil nugget lepas tu cicah dengan sauce chili and then tengok macam ni. Oh, sedap kan? Lepas tu kita makan. That is the wrong way. Eat like this. Yee, aku tak suka macam tu banyak-banyak. Sikit-sikit, sikit-sikit. Ah, baru sedap. Just tahu this one low storage, right? Pelih lah pun aku. Warning. Don't you just stop attempt to. Sedap kan kita beli nugget? Kita boleh bagi rating. Untuk 5 kan? Saya bagi rating 4.2 per 5. Okay, you? I give 8. Thomas, Tom? 4.5. Back, give 2 then. Kau dah tutup dah sangat? Okay dia, tunduk. Tak cukup langit. Tak cukup langit. Okay guys, jika anda tengok sekarang kamera dia macam cerah-cerah kan? Sekarang kita sudah tukar kamera sebab kamera saya dah full storage. Yes. So, sekarang kita nak buat apa? Okay, kita nak minum air. Mana spoon tadi? Bawa-bawa. Nanti kita video. Thank you, Akil. Okay. You minum, sedap gila tau. Nama saya nak kanak-kanak.
yang ni food sticker tau. Yang ni tak nak, yang ni nak macam tu. Kita minum sembarangan. Eh, cheers, cheers, cheers. Cheers. Okay. Oh, kita. Oh. Guys, sebenarnya kita dua-dua orang dah menang ya. Ha. I'm first. Kita kalah. Buat ya. Okay, okay. We do like this dah. Kan ada dulu Yakult. Siapa cepat habis, dia menang. Ayo audit, ayo on. On ke tak on? On. On. Okay, kita buka dulu. Satu je. Eh, tak, tak, tak. Kita ambil dua. Dua, dua, dua. Eh, jangan buka lagi, jangan buka lagi. Tuk. Ah, buka. Kita belum buka, yuk. Okay, bila saya cakap 1, 2, 3. Ah, ah, tangan kat sini. Tangan kat sini, hands up. Ah, bila saya cakap 1, 2, 3, kita kena minum. Siapa habis, dia menang. Cepat, ya. Okay. 1, 2, 3. Ya Rabbi, aku belum buka. Gila. Okay, okay lah. You dah menang. Okay, bagi tahu lah apa dia yang saya kena buat. Dad. Ya aku, ya aku. Okay, you go and buy PS5. Ya Rabbi, Dad tu macam bagilah yang senang-senang sikit. InsyaAllah, kalau saya ada duit in future, saya akan belikan PS5. Ha, nanti kita ada duit, kita buat vlog eh. Untuk belikan that PS5. That time PS6 also will release. Huh? Okay, once the latest one, I will buy for you, okay? The latest PS. Okay then, okay, what that? Give me the... Oh, that's the thing lah, you want. Actually, it's not that, you know that one. You're requesting something for me. Okay, nama-nama, I buy for you. Okay, so itu sahaja untuk konten hari ini. Kita dah buat konten ramen challenge. Ada dua jenis ramen. Yang pertama sekali, yang ni sedap. Sedap dengan pedas tau, memang pedas. Yang ni tak pedas langsung guys. Siapa nak, tak payah nak taruh cheese semua. Boleh je makan macam tu. Bila kita first try, kita takut kerana dia punya apa tu orang kata, what do you call lah this one? Perencah dia macam pedas tau. Ada bau cili padi macam tu. So, sebab tu kita letak cheese. Tapi tak pedas langsung tu. And then budak cibu gunakan lah. Okay? Slight spicy that's all. And then tu sajalah. Untuk yang ni kita nak bagi berapa hari? Untuk saya 48. What's the full score? 5. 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
Okay, so itu sahaja guys. Apa Haris nak kata apa-apa ke dekat audience? Cakap lah, Sam ni baik tau. Kakak Sam ni baik hati. Tak baik hati. Eh, sebenarnya aku yang belanja tau. Cakap lah baik-baik sikit. Kakak Sam cantik. Kakak Sam baik hati. Cakap lah, tengok dia reaction macam betul. Dia lupa cerita. Dia lupa cerita. Hai, abang. Hai. Okay, hari ni tengah orang tengah buat lemon challenge. Ada Maggi. Pedas tau. Ya. Dah habis semua. Dah habis. Sedap mestilah. Sedap makan seorang-seorang. Tak ada sikit pun. Nanti sakit perut baru tahu. Okay, standar 10 kali. Betul-betul. Mesti kita kena pergi tandas kan 10 kali. Ha, bila merah tak tahu ada api. Ha, semua rasa. Ha, inilah abang saya, abang Syarif. Kita lah pernah cari wajib. Abang, beritahu lah dekat penonton untuk subscribe, like semua. Oh, okay. Okay, jangan lupa tekan like, share, subscribe. Queens OMG. Ah, OMG Queens. Okay. Thank you. Okay, nak kidos ni pun nak cakap. Jangan lupa like, subscribe, share, OMG Queens. Yeah, okay. Bye. Tu dia adalah favorite adik saya. Favorite brother, younger brother. So yeah, that's all for today's video. So signing off, Sam and Mr. Harris, the cameraman, Mr. Harris, Shopify. Okay, so that's all guys. Do not forget to like, share, subscribe. Yes. OMG Queens. You have to do like this. OMG Queens. Do lah. It's our icon, okay? Okay. Anything also. The kiddos are there. Okay, so do not forget to like, share and subscribe, guys. So that's all for today. Bye, guys. Okay.